Hai semua, selamat kembali. Hari ini kita ada satu lagi brand review dan oh my god, abang sangat-sangat excited untuk review produk-produk daripada jenama ni sebab ni ialah satu jenama baru daripada Korea iaitu Chajang Common Labs. Korang boleh tengok tak packaging dia, cantik ke tak? Dan kenapa macam abang sangat excited dengan review ni? Sebab produk-produk dia lepas abang test, abang dapat buat satu kesimpulan yang di mana kesimpulan macam ni sangat jarang-jarang abang berikan pada brand-brand baru macam ni. Dan dia juga ada produk-produk yang jarang-jarang sekali orang keluarkan. Yang sebelum ni pun abang tak pernah cuba, abang tak pernah nampak daripada jenama-jenama Korea yang lain. Vitamin C, E dan folic acid ni. Tak ramai orang yang buat serum macam ni, tapi serum ni sangat-sangat special. Abang tahu betul-betul memang sesuatu. Okay, so sebab jarang-jarang kita nampak produk macam ni ada kat pasaran, dekat Watson dan Guardian pun tak ada jual benda ni. Abang rasa korang tak perlu nak pertimbangkan sama ada nak sambung tengok ke tak. Untuk video kali ni, abang rasa korang perlu, wajib dan harus teruskan menonton. Okay, so ini adalah jenama baru daripada Korea, Common Labs. Jenama ni, Common Labs, dia percaya yang vitamin A, B, C, D, E dan sebagainya tu ialah satu benda yang sangat-sangat penting, sesuatu yang perlu ada dalam produk-produk kecantikan muka. So, setiap produk yang diorang tawarkan, yang diorang keluarkan, semuanya mengandungi vitamin. Buat masa sekarang ni, diorang dah ada 5 rangkaian produk. Okay, 5 range. Yang pertama, produk yang berasaskan vitamin B, kedua, vitamin C, vitamin E, lepas tu produk-produk yang berasaskan vitamin C dan juga E, produk yang berasaskan vitamin B, C dan E. Okay, so dia ada 5 rangkaian. Contohnya macam 2 ni, moisturizer dan toner ni daripada rangkaian B, C dan E dia. Setiap rangkaian tu ada warna berbeza-beza. Oranye ni untuk vitamin C, hijau untuk vitamin E. Diorang gunakan vitamin sebagai bahan asas, bahan utama dalam produk-produk diorang. Macam yang kita tahu, kalau korang tak tahulah, vitamin-vitamin ni banyak, sangat banyak khasiatnya untuk kulit muka kita. Macam kita tahu yang paling famous lah yang kita kenal, vitamin C, cerahkan kulit, antioksidan yang sangat-sangat kuat. Okay, vitamin E kita tahu untuk macam soothing, untuk calming, untuk merawat tekstur kulit sikit kan. Dan vitamin B, siapa tak kenal niacinamide, semua dah kenal kan. Dan sebab itulah Common Labs gunakan vitamin ni sebagai asas pada produk-produk penjagaan kulit muka diorang. So actually ada banyak juga produk daripada Common Labs yang dah keluar sekarang. Ada lebih kurang dalam 15 jenis produk yang dia ada. Okay, daripada pencuci muka, toner, serum. Tapi dalam video kali ni, abang pilih 5 jenis produk saja yang abang rasa korang perlu tahu, yang abang rasa penting untuk bagi tahu pada korang. Okay, tapi sebelum tu boleh tak kita cakap dulu pasal dia punya packaging? Aduhai, cantiknya. Simple, elegant, nampak minimal, sangat-sangat kena dengan jiwa abang. Katakanlah abang jalan-jalan dekat Watson ke, sekali abang nampak packaging macam ni kat situ, terus abang terkam. Lepas tu baru abang tengok ingredient dia, sebenarnya boleh kau pakai ni, okay? Dan design dia sangat konsisten, okay? Semua produk dia gunakan packaging macam ni. Dan packaging dalam dia, botol-botol dia semua amalkan konsep simple, minimal tapi nampak elegan. Tak banyak tulis, selagi ada ruang, selagi tu diorang nak tulis barang, tak ada. Dan boleh rasa packaging dia ni agak berkualiti, bukannya macam packaging murah-murah. Bila first time abang nampak packaging dia macam ni pun, abang dah tertarik gila nak cuba produk ni. Tapi belum lagi cuba. Lepas cuba korang tahu tak apa cerita. So produk pertama ialah Triple Vita Balancing Toner daripada dia punya BCE line. Maksudnya dalam toner ni ada vitamin B, C dan juga E. Okay, abang tak nak bagi reaksi yang over, tapi abang suka toner ni. Botol dia agak besar, 210ml. Abang dah pakai dah 2 bulan ke dah lebih 2 bulan, still ada banyak macam tu. Abang pakai siang malam tau, tak sampai separuh pun lagi. So boleh pakai agak lama jugalah. Dan ni ada banyak bahan-bahan hydrating. Ada glycerin, hyaluronic acid. Antara bahan utama dia, bahan yang ke atas-atas sekali ialah vitamin B3, iaitu niacinamide. Ada vitamin B5, pentanol, vitamin C dalam ni, vitamin E pun ada dalam ni. Ada dalam 5 jenis hyaluronic acid supaya dia boleh bagi kelembapan kat lapisan berbeza dalam kulit muka kita. Okay, niacinamide, vitamin C, vitamin E, propolis, 5 jenis hyaluronic acid. 5 benda ni saja pun dah cukup buatkan abang jatuh cinta kat toner ni. Tapi dia tambah lagi satu lagi bahan dalam ni yang buatkan abang betul-betul macam yes, ialah gluconolactone. Ini ialah sejenis PHA, iaitu chemical exfoliator yang sangat gentle. Since itu ialah chemical exfoliator, boleh kita pakai tiap hari? Toner ni memang diformulasi untuk digunakan tiap hari, pagi dan malam. So pengalaman abang pakai produk ni memang rasa hydrating. Abang gunakan toner sebagai hydrator, okay? Iaitu lepas cuci muka, muka rasa kering sikit. Lepas tu abang pakai toner untuk kembalikan hydration pada kulit muka kita tu, buat muka tu macam hidup balik. Dan toner ni memang buat benda tu dengan sangat baik. Abang pakai satu lapis je, abang rasa muka abang dah cukup okay. Sebelum ni abang suka gila toner Aquel tu kan, bagi hydration dan mencerah juga. Bagi abang, toner ni pun buat benda yang sama macam tu. Muka abang masih still maintain cerah, kiranya macam bahan-bahan dalam ni memang berfungsi. Dan yang paling penting sekali, dia buat muka rasa hydrated gila. Overall, dari segi packaging cantik, bahan sangat love, fungsi dan result love teruk. Siapa yang boleh pakai toner ni? Basically semua jenis kulit boleh pakai, okay? Sebab ini untuk bagi hydration. Kandungan bahan-bahan dia pun tak ada yang meresahkan kulit. Dan yang paling win, tak ada fragrance dalam ni.
Produk seterusnya, Dual Vita Antioxidant Ampoule daripada rangkaian C dan E dia. Actually, abang dah pernah tunjuk produk ni dalam satu video abang sebelum ni, iaitu video 6 produk yang abang sangat love teruk sekarang ni. Dan salah satu daripada produk tu ialah Ampoule ni. Abang ceritakan secara ringkas kat sini, okay? Kalau korang tak tahu, banyak tahun dulu ada satu jenama produk kecantikan iaitu Skinceutical yang keluarkan satu serum yang orang anggap macam miracle, keajaiban. Sama macam bila SK2 keluarkan Essence Pitera diorang tu kan, orang macam oh my god, jadi gila nak beli benda tu semua kan. Sama juga macam tu, pada waktu tu Skinceutical keluarkan satu serum CE Ferulic Acid diorang. Serum ni laku keras gila. Semua orang yang pakai serum tu, Masya Allah, mengubah hidup diorang, mengubah kulit diorang. Banyak dermatologist, esthetician pun mengaku yang serum tu memang berkesan, memang bagus, memang meletup ke babum, kau memang the bomb. Memang macam satu keajaiban lah. Serum tu tak berapa harga dia? RM700. Memang bila mula terbaca saja pasal serum tu, abang memang berminat gila nak cuba. Tapi bila abang fikirkan, ya Allah, RM700 untuk serum tu, No, I'm not gonna do that, okay? Semenjak tu banyak lagi company yang dah keluarkan serum yang hampir serupa dengan harga yang lagi murah. Tapi serum-serum ni pun still agak susah nak dapat kat Malaysia. Panjang cerita aku kan. Tapi sebenarnya abang nak cakap yang abang happy bila Common Lab keluarkan serum yang serupa ni. So serum yang hampir serupa dengan Skinceutical tu dengan harga yang hampir 10 kali lagi murah. Sebab tu lah abang macam, wuh, tolong betulkan abang kalau abang salah. Tapi masih belum ada lagi jenama daripada Korea yang keluarkan serum macam ni, vitamin C, E dan ferulic acid. Jenama lokal memang tak ada lah, dekat wawasan kita tak pernah nampak. Sebab tu lah abang happy gila bila nampak serum ni, okay? Packaging dia macam ni, dia ada bagi 2 botol kecil, 10ml, 10ml. Dan segi kandungan, semuanya baik-baik saja dalam ni. Memang banyak kandungan yang bagus dalam ni. Vitamin C, ada banyak humectant, arginine, niacinamide pun ada dalam ni. Centella asiatica, vitamin E, hyaluronic acid, ferulic acid. Ada juga gluconolactone, iaitu PHA yang ada dalam toner tadi. Kandungan vitamin C dalam ni ialah 15%, so agak tinggi. Kalau korang tak pernah pakai vitamin C, jangan berani cuba-cuba pakai, okay? Benda yang abang jarang tekankan ialah vitamin C ni ialah sejenis antioksidan yang sangat bagus. Apa itu antioksidan? Okay, benda tu ialah untuk lindungi kulit kita daripada radikal bebas. Dengan kata lain, dengan kata mudah, pencemaran persekitaran. Kita tak nampak radikal bebas ni ada kat udara semua ni, kita tak nampak. Tapi benda tu lah buatkan kulit kita rosak jadi tua, okay? Contohnya korang bayangkan apple, okay? Bila kita dah potong apple tu, cuba letak je atas meja. Dalam masa berapa minit, mungkin 20 minit, 30 minit macam tu, korang nampak permukaan apple tu dah jadi kuning, lepas tu jadi coklat, lepas tu jadi gelap. Itu maksudnya bahagian tu dah teroksida. Abang akan tunjukkan satu video kat sini. Bila apple tu kita sapu antioksidan, korang akan dapati bahagian yang ada antioksidan tu tak rosak, tak jadi coklat, tak jadi gelap macam tu. Itulah yang dibuat oleh antioksidan, okay? Sebab tu sangat penting ada antioksidan dalam rutin penjagaan kulit muka kita. Sebab tu lah kalau korang perasan, orang yang amalkan vitamin C, muka dia orang memang selalu nampak macam remaja sikit, lagi muda daripada usia dia. Sekali-sekala tu korang jumpa orang tu yang macam, eh oi, lawa dah kulit muka dia, padahal dia dalam 45 weh. Kalau korang tanya dia, kak boleh tak rahsia kak pakai apa, 8 daripada 10 orang yang ada muka macam tu, abang boleh jamin dia orang pakai vitamin C. Dan 2 orang lagi tu mungkin pergi buat botox ke plastik surgery. Berbalik pada serum ni, kenapa dia power sangat? Sebab vitamin C ialah antioksidan. Vitamin E juga ialah sejenis antioksidan. Dan ferulic acid juga merupakan sejenis antioksidan. Okay, so 3 antioksidan dalam satu botol ni, power ke tidak melindungi kulit muka kita daripada kesan-kesan penuaan? Sangat-sangat power. Itu baru dari segi sifat antioksidan dia. Belum lagi sifat-sifat dia yang lain, macam vitamin C boleh pudarkan paru, jerawat, boleh cerahkan muka. Apa yang sangat special dengan formula ni ialah vitamin C bila campur dengan vitamin E memang dah power dah. Tapi bila campur lagi dengan ferulic acid, apa yang ferulic acid ni buat ialah dia gandakan kesan yang diberi oleh vitamin C dengan E ni. 2 kali ganda ke lebih, tak silap abang. Tapi dia gandakan kesan yang kita dapat daripada vitamin C dan E. Sebab itulah formula ni, vitamin C, E dan ferulic acid ni sangat-sangat bagus. Dalam masa 2 bulan ni, 2 bulan lepas ni, puasa dan juga PKP, jadual tidur abang, ya Allah, ya Tuhanku, Kelab China Selatan, Lautan Hindi, semua dah pergi, okay? Tidur pukul 4, bangun pukul 10, masa bulan puasa lagi lah abang tidur lepas sahur. Selalunya bila macam ni, abang tak cukup tidur ke, tidur waktu entah apa-apa macam tu, memang masalah muka banyak keluar. Muka abang kan jadi kering gila, tiba-tiba jerawat rajin nak muncul. Tapi alhamdulillah, dalam waktu PKP dan puasa ni, abang pakai serum ni, masalah tu semua tak ada terjadi kat muka abang. Abang tak adalah kata abang tambah, abang extra hydration, abang tambahkan hydration kat muka abang sebab abang tahu abang tidur lambat, abang tambahkan hydration, tak nak kulit meragam ke apa. Tak ada. Abang buat rutin skincare macam biasa. Tapi untuk bahagian serum, abang pakai Ampoule ni, muka abang still kekal sehat. Malah abang nampak kulit muka abang makin love. Abang sendiri jatuh cinta pada kulit muka abang sendiri.
Abang memang love sangat dengan serum ni dan abang sangat-sangat bersyukur yang harga dia tak mahal. 10 kali ganda lagi murah daripada SkinCeuticals, sebab bila habis serum ni, abang nak beli lagi. So, sangat-sangat recommended pada korang kalau sana. Vitamin C Brightening Serum. Alah, vitamin C lagi? Sudahlah tu. Relax lah guys. Ini vitamin C serum yang berbeza. Ampule yang abang tunjuk tadi, vitamin C tadi tu lebih sesuai untuk orang yang dah biasa gunakan produk yang berasaskan vitamin C. Tapi, ini vitamin C serum yang sangat sesuai untuk beginner. Untuk orang-orang yang baru nak belajar pakai vitamin C, yang tak pernah pakai vitamin C sebelum ni, ini untuk korang. Kandungan 5% vitamin C saja. Okay. First time belajar pakai vitamin C dulu pun, abang gunakan vitamin C yang ada kandungan 5% saja. Bahan kedua dia ialah sea buckthorn water. Bagus untuk bagi hydration. Dia anjalkan muka dan bantu dalam proses penggantian kulit dan boleh bantu dalam melawan jerawat. Dia juga ada sifat anti-inflammatory, iaitu anti keradangan. So kalau masa keluar jerawat muka tengah bengkak-bengkak tu, dia akan kurangkan masalah bengkak-bengkak tu, masalah kemerahan kat muka tu. 30% daripada serum ni ada kandungan tu. Okey, dan ada juga squalene yang sangat-sangat bagus untuk orang kulit berminyak. Vitamin E pun ada, dan sekali lagi dia juga ada gluconolacton. Dari segi bahan-bahan semuanya bagus. Yang dapat sangsi sikit ialah dia punya orange peel oil ni. Tak berapa bagus untuk orang yang ada kulit sensitif, bergantung juga pada bahan-bahan yang lain. Kalau abang tengokkan dari segi bahan-bahan yang lain, ada bahan yang soothing, yang bagi hydration banyak. So mungkin korang takkan rasa kerengsaan yang diberi oleh orange peel oil tu. Still kena cuba sendiri baru tahu, okay? Kalau abang nak bandingkan serum ni dengan mana-mana serum yang ada kat luar pasaran sana, abang boleh cakap dia hampir serupa dengan Yuja Niacin Serum daripada Sambai Me, okay? Kalau korang peminat Yuja Niacin Serum macam abang, korang akan minat produk ni. Perbezaan dia cumalah Yuja Niacin tu digunakan, vitamin C tu diperoleh daripada ekstrak buah yuzu tu. Vitamin C Brightening Serum daripada Common Lab ni memang gunakan pure vitamin C, iaitu ascorbic acid. Ni memang bau macam orange sikit, yang Yuja tu bau yuzu sikit. Yang ni nampak lagi pekat sikit daripada Yuja tu, tapi tak adalah buatkan muka rasa melekit dan tak rasa berat kat muka. So kalau korang ada kulit berminyak, korang takkan rasa rimas pakai serum ni. Dan dari segi kesan dia hampir serupa dengan Yuja Niacin Serum. Kalau korang tengok video-video abang sebelum ni, memang leher ni dia lagi gelap daripada bahagian badan abang ni. Tapi alhamdulillah, lepas amalkan produk-produk pencerah tu semua, kulit muka abang memang dah hampir-hampir dah kembali pada warna asal kulit abang. Bila abang amalkan ni, tak adalah muka abang lambat sikit cerah ke apa, still rasa pencerahan dia tu masih ada. Korang seorang beginner tak pernah pakai vitamin C, abang recommend produk ni pada korang, okay? Next produk ialah satu produk yang jarang-jarang sekali kita nampak di pasaran. Bukan jarang-jarang sekali, abang tak pernah nampak pun sebenarnya kat pasaran. Vitamin E Micro Needle Spot Cream. Korang boleh brain tak, boleh hadam tak bila korang dengar nama tu? Micro Needle, korang tahu kan Micro Needle tu? The Maroller ya. So bila dikata ini adalah Micro Needle Spot Cream, abang fikir aku, what? Abang yang abang ingat ialah bila kita buat The Maroller, lepas tu kita sampu cream ni. Ataupun yang kedua, sebab packaging ni macam ni, abang duk fikir dalamnya ada jarum kot. Kat tengah-tengah tu ada lubang tempat keluarkan produk tu. Abang ingatkan kat situ mesti ada jarum. Bila kita sapu-sapu, lepas tu jarum tu akan mencucuk, abang macam wuih takut. Tapi rupanya tidak. Apa yang special pasal produk ni ialah kandungan dalam ni ada kandungan hydrolyzed sponge. Dia macam butir-butir jarum, okay? Dalam ni banyak gila butir-butir jarum. Tapi kita tak akan nampak dengan mata kasar. Bila sapu krim ni dekat tangan, kita tak akan nampak jarum-jarum tu. Tapi bila tengok dekat bawah mikroskop, kita akan nampak bentuk dia macam jarum. Okay, jarum-jarum kecil. Kalau mesti cakap, dah kenapa nak letak jarum dalam krim muka? Jarum-jarum yang direngungkan ni akan tusuk ke kulit muka kita dan bantu penyerapan produk, mempercepatkan produk tu menyerap betul-betul masuk ke dalam bahagian kulit. Canggih ke tak? Kalau krim biasa kita sapu, dia duduk kat atas muka ni, lambat pelan-pelan, dia menyerap pelan-pelan, dia entah esok, lusa, masa tak kusam ke hari Christmas baru dia masuk dalam muka kita. Dengan adanya hydrolyzed sponge ni, hasil-hasil daripada krim ni menyerap masuk sangat cepat. Jarum-jarum ni saiz dia lebih kecil daripada pori-pori muka kita, okay? Dan dia sangat efektif untuk bantu penyerapan produk ke dalam muka kita. Okay? Of course ada vitamin E. Tugas dia memang untuk beri kesan soothing, untuk tenangkan kulit muka ketika meragam. Dia juga ada satu ingredient yang istimewa yang diorang panggil gezola. Gesolza. Gesolza, yes. Yang berfungsi untuk melawan jerawat. Abang pernah cakap, abang ni kulit kering, abang jarang naik jerawat, okay? Jarang sangat keluar jerawat. Tapi 3-4 bulan sekali, abang akan keluar satu jerawat. Abang akan naik satu jerawat. At least lah satu jerawat. Dan jerawat ni bukan jerawat alang-alang. Ini jerawat bapak, datuk, nenek punya jerawat akan muncul kat muka abang. 3 minggu sebulan baru hilang. Dan kebetulan masa test produk ni, memang ada jerawat tu keluar kat muka. Abang tak tahu korang nampak ke tak, tapi jerawat tu dekat sini. Nampak tak? Besar gila. Okay, itu yang orang panggil jerawat batu kot. Tak berapa diisi, tapi dia bengkak dia tu dari dalam. Selalunya abang tak buat apa-apa bila ada jerawat kat muka abang. Abang malas nak apply ubat jerawat ke apa, sebab abang tahu dia akan hilang. Sekali-sekali dapat jerawat, tak apalah, biarkan je lah, biarlah. Jerawat batu tu selalunya akan ada kat muka abang at least lah, at least 3 minggu. Pada masa tu, abang pakai produk ni, 1-2 hari lepas tu jerawat tu susut. Dan tinggal cumalah parut dia, okay? Macam sekarang ni pun, kalau korang nampak itu cuma parut je, jerawat tu dah tak ada dah. So abang macam wow. Nampaknya memang berkesan. So apa macam wow. So apa macam, so apa macam,
So abang macam, sebab mula-mula abang ingatkan macam gimmick je benda ni, jarum-jarum halus dia gunakan tu mungkin marketing saja, tapi rupanya benda ni memang berkesan. Korang-korang kat luar sana ada masalah jerawat, bagi abang ni salah satu alternatif bagus yang korang boleh amalkan, okay? Abang boleh ke pakai sebagai moisturizer? Janganlah pakai moisturizer, okay? Sebab jarum-jarum halus dalam ni, walaupun kita tak nampak, bila kita apply dekat muka tu, korang akan rasa, okay? Rasa dia punya menusuk tu, rasa dia punya tajam-tajam tu. Okay, so jangan pakai satu muka, pakai kat bahagian tajam saja. Vitamin E Calming Light Cream. So ini ialah sejenis moisturizer. Bahan asasnya ialah vitamin E. Korang ingat, vitamin E antioksidan, soothing dan juga calming. Itu fungsi utama dia. Dan sama macam microneedle cream tadi, dalam ni juga ada gesolza, campuran daripada beberapa ekstrak tumbuhan, ekstrak buahan yang dirumus khas untuk menangani kulit bermasalah yang ada masalah jerawat macam tu. Apa yang special sangat pasal moisturizer ni, kandungan pertama dia bukan air, okay? Selalu moisturizer kita pertama sekali memang air, aqua, water. Okay, tapi yang ni tak gunakan air, dia gunakan 77% tea tree leaf extract. Satu bahan yang dah dibuktikan berkesan, boleh melawan jerawat. 77% tea tree, habislah. Okay ke untuk kulit tu? Tak perlu risau sebabkan kandungan gesolza dia tu dan juga vitamin E dalam ni, pelembab ni tak rasa sangat harsh, tak rasa sangat kasar kat muka. Dia rasa macam moisturizer biasa saja, tapi cuma bahan-bahan dia sangat power. Dan sebab dalam ni juga ada derivative daripada sentilla asiatica, iaitu medical aside. Daripada bahan-bahan tadi, korang dah boleh teka yang moisturizer ni lebih sesuai untuk orang yang ada kulit berminyak dan masalah jerawat. Ini moisturizer yang sesuai untuk korang, sangat sesuai untuk korang. Tapi by right lah, kalau abang pakai moisturizer ni, abang akan rasa sangat kering kat muka. Tapi alhamdulillah abang tak rasa macam tu. Malah dia rasa macam cream moisturizer light, moisturizer ringan yang lain yang selalu abang pakai. Abang pakai moisturizer ni pada waktu siang saja sebab texture dia sangat light. Dia bukanlah gel 100%, tapi dia macam lebih kepada gel cream. Rasa sangat ringan kat muka, cepat menyerap, ada rasa tebal, melekit, berlemoy ke tak ada. So kalau korang kulit berminyak tu, pakai moisturizer ni sangat sesuai. Korang boleh pakai siang dan juga malam. Tapi untuk orang kulit kering macam abang, abang boleh pakai moisturizer ni pada waktu siang je. Waktu malam abang rasa macam tak berapa cukup melembab. Waktu malam abang akan pakai moisturizer light. Korang kulit berminyak ada masalah jerawat, abang rasa dua benda ni korang kena pakai. Dan satu lagi benda yang abang suka pasal krim ni ialah dia punya bau. Dalam ni tak ada fragrance. Abang rasa ni bau tea tree kot. Macam korang tahu, abang sukakan bau-bau herba, bau-bau ubat tu abang suka. Dan itulah juga bau yang diberi oleh moisturizer ni tu, dan abang suka bau dia. Okay guys, itulah dia 5 produk daripada Common Labs yang abang nak perkenalkan pada korang. Bagi abang 5 produk ni, antara semua produk yang dia ada, 5 produk ni antara produk-produk yang korang perlu cuba. Macam dua benda ni susah nak dapat daripada jenama Korea yang lain. Antara 5 produk ni, ikut abang lah, ikut kulit abang dan keperluan masalah kulit abang, Memang abang akan recommend ni. So Common Labs ada banyak lagi produk-produk lain. Korang boleh tengok website diorang, commonlabsmalaysia.com. Check out range-range diorang ada, semua produk yang diorang ada. Dan korang boleh beli dari website diorang tu juga. Korang dah boleh bayar guna online banking ataupun credit card, debit card, okay? Okay, kalau korang decide untuk beli apa-apa produk daripada Common Labs dekat website tu, korang boleh gunakan kod abang. Abang ada kod lagi sekali. Okay, korang boleh gunakan kod abang, iaitu NOELPIC. Korang masukkan kod ni, bila korang nak bayar tu, korang akan dapat 10% discount, okay? Kesimpulan abang boleh buat untuk produk-produk daripada Common Labs ni, Love. Abang jatuh cinta pada jenama ni, okay? So far, semua produk dorang yang abang cuba, daripada packaging, dari segi harga, daripada kesan, result, daripada produk-produk yang abang dah cuba, abang boleh simpulkan yang inilah jenama baru dari Korea yang sangat-sangat bagus, sangat berpotensi. Dan abang boleh nampak yang diorang boleh pergi jauh. Brand ni akan ada dalam pasaran untuk jangka masa yang panjang, okay? So, tahniah sangat untuk Common Labs. Korang nak cuba produk dorang ni, nak beli, korang boleh pergi lagi sekali ke website diorang, www.commonlabsmalaysia.com. Bila nak bayar tu, masukkan kod abang, okay, iaitu NOELPIC, dan korang akan dapat 10% discount. So tu saja yang abang nak sampaikan hari ni. Abang harap video hari ni membantu sikit korang untuk buat pilihan kat luar sana. Kalau suka video ni, kalau suka Common Labs, share lah video ni dengan korang-korang yang lain. Jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua, bye.